Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi okey. Terlebih dahulu saya ucap terima kasih kerana menonton rakaman ini. Hadirin hadirat sekalian, bila kita bercakap pasal sunnah Nabi, kita akan tanya. Kita kadang-kadang kita tak tahu pun satu benda ni sunnah. Dan kadang-kadang kita pun tak tahu apa kelebihan kita amalkan sunnah. Kehidupan kita seharian begitu jauh dengan sunnah. Bangun tidur, kita tak buat apa-apa. Nak tidur, kita tak buat apa-apa. Sedangkan Nabi telah ajar macam-macam cara. Jadi kadang-kadang timbul di benak fikiran kita, ada apa pada sunnah? Tak. Dan kadang-kadang kita hanya teringat pada Nabi ni hanya bila tibanya Maulud Nabi, bila tibanya Isra' Mi'raj. Lepas pada tu, habis kita pun dah ingat dah pada Nabi. Inilah satu tragedi pada umat dia, umat Nabi Muhammad SAW. Jadi insyaAllah saya akan mengupas sedikit sebanyak tentang kelebihan-kelebihan, ataupun apakah, ada apa pada sunnah Nabi itu sendiri. Jadi saudara-saudari sidang hadirin yang dirahmati Allah, mengikut sunnah Nabi, yang pertama sekali, bila kita ikut sunnah Nabi, ia menjadi satu titik tolak untuk suatu amalan itu diterima. Ya, dua prinsip dasar yang harus kita iringkan dalam satu amal agar diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama sekali ialah ikhlas. Ya. Yang kedua, ikut sunnah Rasulullah. Apabila salah satu daripada keduanya tidak terlaksana, maka amalan itu tidak diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana sabda Nabi SAW, barang siapa yang beramal dengan suatu amalan yang tidak pernah kami ajarkan, maka amalan tersebut tertolak. Hadis riwayat Muslim. Ya. Dan dari hadis di atas dapat kita ambil kesimpulan keutamaan dalam ittiba'us sunnah, ya, iaitu mengikut sunnah Rasulullah SAW, ialah satu neraca agar amalan kita diterima. Jadi lepas ni pastikan nak buat apa-apa, pastikan cari, selidik, kaji apakah sunnah dalam setiap amalan kita. Imam Ibn Qudamah rahimahullah berkata, dalam mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat keberkatan. Ya, meraih keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah redha, meninggikan derajat, memberi ketenteraman pada hati, memberi ketenangan pada jiwa, membuat syaitan tu marah, dan berjalan di jalan siratul mustaqim. Dipetik daripada kitab Daruratul Ihtimam halaman 43. Yang kedua, bila kita amal sunnah Nabi, ia menyatukan kita, umat, seluruh umat, menyatukan seluruh umat. Kita tengok, ya, mutakhir ini pelbagai perpecahan berlaku, pelbagai perbalahan berlaku. Ya, semuanya bertitik tolak kerana kita tidak mengikut sunnah Nabi. Sebagaimana kita tahu, penyatuan merupakan perkara yang diridai oleh Allah dan diperintahkan oleh Allah, dan perpecahan merupakan perkara yang dibenci dan dilarang olehnya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Imran ayat 103,
Berpeganglah dan berpegang teguhlah kalian dengan tali agama Allah, dan janganlah kalian bercerai-berai. Imam Al-Hafiz Ibn Katsir rahimahullah berkata, Allah telah merintahkan kepada umat Islam untuk bersatu dan melarang mereka dari perpecahan. Dalam banyak hadis juga terdapat larangan dari perpecahan dan perintah untuk bersatu dan berkumpul. Hadis kita petik yang dipetik daripada tafsir Ibn Katsir, juzuk 1 halaman 367. Adapun asas bagi penyatuan yang diredai dan diperintahkan oleh Allah bukan berasaskan parti, bukan berasaskan organisasi dan sebagainya, akan tetapi asasnya ialah apa yang Allah perintahkan, apa yang Allah larang, apakah sunnah yang ditunjukkan oleh Nabi. Ini asas penyatuannya. Al-Imam Al-Qutubi rahimahullah berkata ketika menjelaskan ayat 103 surah Al-Imran tadi, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan kepada kita agar berpegang teguh dengan kitabnya, yakni Al-Quran, dan sunnah Nabi-Nya, serta merujuk kepada kedua-duanya di saat terjadinya percanggahan pendapat. Allah SWT juga memerintahkan kepada kita agar bersatu di atas Al-Quran dan As-Sunnah dalam hal keyakinan dan amalan. Iktikad kita, amal soleh, amal kita mesti berpandu pada Al-Quran dan hadis. Hal ini agar kaum muslimin bersatu dan tidak tercerai-berai, sehingga akan meraih kemaslahatan dunia dan agama serta selamat dari perselisihan. Rujuk tafsir Al-Qurtubi, juzuk keempat, halaman 105. Ibn Taymiyah rahimahullah pula berkata, sebagaimana tidak ada generasi yang lebih sempurna dari generasi para sahabat, maka tidak ada pula kelompok setelah mereka yang lebih sempurna daripada para pengikutnya. Maka dari itu, siapa saja yang lebih kuat dalam mengikuti hadis Rasulullah dan sunnahnya serta jejak para sahabat, maka ia lebih sempurna. Kelompok yang berpegang teguh, kelompok seperti ini adalah lebih utama, berpegang teguh dengan agama Allah dan lebih terjauh dari perpecahan, perselisihan dan fitnah. Dan barang siapa yang menyimpang jauh dari sunnah, maka ia semakin jauh dari rahmat Allah dan semakin terjerumus ke lembah fitnah. Rujuk kitab Minhajus Sunnah. Yang ketiga, pahala yang besar bagi orang yang berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah SAW. Dari sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya di belakang kalian ada hari-hari kesabaran. Kesabaran itu seperti menggenggam bara api. Bagi yang beramal dengan sunnah Nabi pada saat itu akan mendapat pahala 50. Ada seorang bertanya, 50 dari mereka wahai Rasulullah? Ya, pahala 50 dari kalian. Mana 50 pahala daripada para sahabat. Dan yang keempat, hadis tadi diriwayat daripada hadis adalah hadis sahih, hadis riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi. Lihat rujuk kitab Silsilah As-Sahihah. Dan yang keempat, jaminan istiqamah dan hidayah bagi orang yang berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang berpegang teguh dengan sunnah ni, mereka tetap akan istiqamah. Sebagaimana hadis daripada riwayat Al-Baihaqi, manusia akan sentiasa berada di atas jalan yang lurus selama mereka mengikuti jejak Nabi. Sahabat Urwah radhiyallahu anhu berkata, mengikuti sunnah Rasulullah adalah tonggak penegak agama. Salah seorang tabi'in bernama Ibn Sirin mengatakan, dahulu mereka mengatakan, selama seorang itu berada di atas jejak langkah Nabi, maka ia berada di jalan yang lurus. Pastikan setiap langkah kita, setiap perbuatan kita, kalau nak ikut jalan lurus, ikut sunnah Nabi. Oleh kerana itu Allah SWT berfirman, dan jika kalian mentaatinya, nescaya kalian akan mendapat hidayah. Surah An-Nur ayat 54. Asy-Syaikh Abdul Rahman As-Sa'idi rahimahullah berkata, jika kalian mentaati Rasulullah SAW, nescaya kalian akan mendapat petunjuk ke jalan yang lurus. Dan tidak ada jalan yang mendapatkan hidayah melainkan dengan mentaatinya. Dan tanpa mentaatinya tidak mungkin akan mendapat hidayah, bahkan mustahil. Tafsir As-Sa'idi. Dan yang kelima, mendapat cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, perempuan, saya yang hadirin,
cinta Allah adalah cinta mutlak. Dengan cinta pada Allah ini, bila Allah cinta pada kita, maka kita akan mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Para hadirin hadirat sekalian, ketahuilah bahawa cinta Allah SWT hanya akan diperoleh dengan mengikuti dan mentaati Rasulullah SAW. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam firman-Nya, katakanlah wahai Muhammad, jika kalian mencintai Allah, maka ikutilah aku, nescaya Allah akan mencintai kalian dan mengampuni dosa-dosa kalian. Rasulullah SAW juga bersabda, setiap umatku akan masuk ke syurga kecuali orang yang enggan. Para sahabat bertanya, siapakah orang yang enggan tu wahai Rasulullah? Para sahabat bertanya, maka Rasulullah pun menjawab, barang siapa yang mentaatiku, ia akan masuk jannah, dan barang siapa bermaksiat padaku, tidak mentaatiku, engkar pada sunnahku, maka sungguh ia telah enggan. Hadis riwayat Al-Bukhari. Mudah-mudahan sedikit-sedikit pencerahan yang diberikan ini memberi hidayah dan taufik pada diri saya bercakap, pada tuan-tuan yang sedang pendengar sekalian, agar mencari-cari, agar sentiasa mencari-cari dan sentiasa cuba berusaha untuk melaksanakan sunnah Rasulullah SAW. Aku qouli hadza, astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.